Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali ke channel abang Hari ini abang nak bercerita tentang kisah seorang pembunuh yang bernama Isabel Guzman Isabel Guzman, macam itulah lebih kurang namanya Sebenarnya cerita ni di request oleh seseorang penonton abang Dia minta abang ceritakan bang pasal Isabel Isabel, Isabelam, Isabel macam itulah nama dia Isabel Guzman ni, dia pembunuh psycho bang Dia bunuh mak dia, ha, macam itulah dia cerita kat abang Jadi disebabkan tu abang pun Ceritalah, abang pun bacalah kisah ni. Dia sebenarnya bunuh mak dia aja tapi disebabkan cerita dia bunuh mak dia tu selalu tragic sangat. Sampaikan kisah dia ni famous satu dunia dan berlaku pada tahun 2013. Dan sebelum abang lanjutkan cerita, abang nak ucapkan selamat hari raya pada semua penonton-penonton abang. Dan dengarkan cerita abang daripada mula sampai habis. Nama sebenar budaknya adalah Isabella Yumi Guzman Dan dia cantik orangnya Lahir pada tahun 1995 Sebenarnya punca sebab dia cantik tu Bapak dia Mas Ali Nama bapak dia adalah Guzman lah Nama mak dia orang Asia Mak dia bernama Yumin Hoi ha, Lebih kurang macam tu lah Jadi disebabkan dia ni darah campur Dia mempunyai rupa paras yang cantik menawan lah ha, Jadi famous kat sekolah pada mulanya, keluarga dia ni memang aman damailah, tak ada benda pun memang mak bapa, ayah, apa tu dia pun semuanya hidup aman damai. Mak ayah dia sayang dia, dia pun sayang mak ayah dia. Tapi dalam diam-diam, sebenarnya mak dia ni ada hubungan sulit dengan seorang lelaki asia yang lain. Ha, disebabkan hubungan sulit ni lah, mak dia dengan ayah dia bercerai. Waktu tu Isabella ni kecil lagi lah. Lebih kurang sekolah rendah lah macam tu. Dan selepas penceraian tu, tak lama lepas tu, mak dia pun berkahwin dengan lelaki yang ada hubungan sulit dengan dia. Pada asalnya, Isabella ni okey je mak dia ni ada hubungan dengan orang lain. Dia ingat, dia ingat mak dia ni ada hubungan dengan orang lain. Yang orang lain tu namanya Ryan Ho eh. Dia ingat mak dia ni ada hubungan dengan Ryan Ho selepas perceraian dengan bapaknya tapi selepas dia tahu sebenarnya mak dia ni ada hubungan sulit dengan Ryan Ho ni sebelum mak dia bercerai dengan ayahnya ha, dan lepas tu tak lama tu si emak ni kahwinlah dengan Ryan Ho ni jadi Ryan Ho ni jadilah bapa tiri kepada Isabella jadi sejak menjadi bapa tiri lepas dah kahwin kan Ryan Ho ni pindahlah masuk dekat dalam rumah tu dan sejak sejak Ryan Ho pindah masuk dekat dalam rumah tu hubungan Isabella dengan mak dia memang tak ngam langsung bukan setakat tak ngam memang selalu bergaduh dan kalau bergaduh tu memaki-maki sampai mengikut apa yang diceritakan oleh Ryan Ho si Isabella ni pernah ludah mak dia pernah pukul mak dia dan paling ekstrim dia pernah terajang mak dia dan mengikut Ryan Ho lagi, sebelum dia berkahwin dengan mak si Isabella ni, perangai Isabella ni okey-okey je, baik-baik je. Tapi selepas perkahwinan tu lah titik mulanya Isabella ni berubah 100%. Dia tak hormat lagi mak dengan mak dia. Dia maki hamun mak dia, dia buat mak dia tu macam sampah. Dia selalu tuduh mak dia, mak dia ni sangat pentingkan diri. Mak dia bercerai tak fikir pun perasaan dia macam mana. Dia terlalu sayangkan ayah dengan mak dia tapi dia benci dengan mak dia sehingga saat tu sebab baru dia tahu punca perceraian dengan ayahnya adalah disebabkan mak dia ni yang gatal. Itulah yang Isabella fikirkan. Jadi hidup keluarga bertiga ni iaitu Ryan Ho, Mak Isabella dan Isabella Guzman sendiri memang tak harmoni langsung. Bergaduh tiap-tiap hari. Sampaikan Mak Deni Mak dia ni tetap tahu walaupun dipukul, diherdik, dimaki oleh uh, Isabella dia tetap sayang anak dia. Dia selalu mengaku dekat Ryan Ho. Dia kata dia berdoa satu hari nanti anak dia akan terbuka pintu hati untuk terima Ryan Ho dan aman bahagia seperti dulu. Itu doa mak dia hati seorang emak kan walaupun emak dia tu pernah buat jahat ke apa ke tapi itu hubungan dia tapi perasaan dia pada Isabella tetap sama dia anggap Isabella tu adalah anak manja ni yang dimanjakan sejak kecil Titik mula pembunuhan ni pada 28 Ogos tahun 2013 iaitu mak dia, masa tu mak dia dekat ofis tau, mak dia dapat telefon daripada jiran-jiran yang Isabella ni membawa masuk beberapa orang lelaki dan berpesta-pesta dalam rumah. Jadi mak dia ni rasa marah, mak dia ni telefonlah Isabella tanya kenapa kau buat macam tu kan tak elok Sebabnya walaupun Mak Saleh ke orang Asia ke bawa masuk jantan, bawa masuk rumah, anak dara bawa masuk jantan memang satu perkara yang janggal, memang tak baik lah kan. Tapi cara si emak teguh Isabella ni tegur baik-baik je dia nasihatkan kita ni anak dara ah itulah lebih kurang kan kita ni anak dara tak boleh bawa masuk lelaki tapi disebabkan perasaan Isabella tu yang memang dah menyampah dengan mak dia dia memang nak buat sikap memberontak je sebab nak tunjukkanlah yang dia ni memang stres dengan kehidupan dia dia buat bodoh je dengan apa nasihat mak dia tu dan bila mak dia nasihat-nasihat dia terajang dia mak dia ha tergolik mak dia tapi sebaik-baik bapak tiri dia ada bapak tiri dia selamatkan keesokan harinya pada 29 Ogos tahun 2013 tiba-tiba waktu mak dia dekat ofis mak dia dapat email daripada Isabella iaitu email ni berbunyi kau akan terima balasannya ha, macam tu lah jadi disebabkan mak dia ni rasa macam eh anak aku ni betul ke nak bunuh aku ke nak cedera kan aku ke dia pun telefon lah pada pihak polis dia takut nak balik rumah sebab dia rasa tu macam satu ancaman jadi lepas dia telefon pihak polis pihak polis pun datang ke rumah lepas tu bila dia ketuk rumah dia nampak memang Isabella ada dekat rumah dia pun dia kalau Isabella berdasarkan bukti-bukti yang mak awak bagi mak awak telah mengancam mak awak nak bunuh, nak cederakan mak awak awak tak boleh buat macam tu uh, tak baik, itu adalah mak awak yang lahirkan awak ah. pihak polis cubalah memberikan kata-kata yang baik kata-kata positif tapi Isabella ni macam buat Bodoh tak bodoh je lah. Jeling-jeling je lah polis tu. Memang dari segi muka ni memang tak nak terima lah apa yang nasihat yang diberikan oleh pihak polis. Lepas pihak polis beredar daripada rumah tu, pihak polis pun telefon lah kepada si emak ni. Dia cakaplah, Puan jangan risau. Semuanya dalam keadaan baik. Kami dah beri nasihat kepada Isabella dan nampaknya macam Isabella menerima nasihat kami. Tapi si emak ni rasa macam hatinya tak tenteram lagi tau. Ini waktu siang eh, siang 29 Ogos hatinya rasa tak tenteram dia pun telefon Guzman bekas suami dia dia cakap lah cerita sebenar lepas tu dia tunjuk lah email yang dihantar oleh Isabella si bapak ni pun tak kejut juga eh kenapa anak ini? jadi macam ni kan jadi dia pun tak tak tunggu-tunggu dia telefon lah anak dia telefon Isabella dia nasihatkan Isabella dia awalnya dia bukan nasihatkan dia elok dia marah tau dia kata engkau ni dah kenapa engkau nak ngancang-ngancang mak kau mak kau yang lahirkan kau walaupun kami dah berpisah kami tetap mak bapak kau macam tu lah lebih kurang apa buat lakonan lah kalau kena semula lah bapak dia <laughs> jadi di dalam perbualan tu si bapak ni ingat si Isabella ni terimalah Lepas tu, ada dalam adegan perbualan tu si Isabella ni menangis tau dia menangis cakap dekat bapak dia dia benci dengan mak dia dia dah tahu kisah sebenar punca mak bapak dia bercerai adalah sebabkan daripada mak dia yang memang gatal dengan lelaki lain dengan lelaki Asia lain bapak dia mengaku memang itu adalah punca kenapa mereka bercerai tapi itu kisah lama kisah lama lupakanlah kami pun dah hidup masing-masing dengan haluan masing-masing walaupun bapa dia tak kahwin lepas tu hidup sendirian sebab kecewa dengan perkahwinannya dibina dengan mak mak Isabella yang runtuh tiba-tiba tu kan tapi bapa dia nasihatkan itu adalah kisah lama itu adalah kisah kami jangan termasuk dalam kisah kami tapi Isabella keep nangis dia kata dia sedih dan dia rasa macam dia Mak dia sangat jahat Mak dia tak fikirkan pun pasal dia Tapi selepas beberapa ketika Akhirnya Bapak dia berjaya Convince cerita dekat Isabella yang sebenarnya semua ni adalah hubungan mak dengan bapak dia je tak ada kena mengena dengan Isabella. Mereka tetap sayang Isabella sampai bila-bila. Dan di akhir perbualan tu Isabella pun macam menerima lah dia macam redo lah. Konon-konon macam diterima lah nasihat daripada bapak dia. Pada malamnya, malam 29 Ogos, lebih kurang 9.30 malam, si emak balik daripada ofis. Dia pun balik, dia naik atas rumah, lepas tu dia pergi mandi lah. Pada masa yang sama, si bapa tiri pun baliklah ke rumah. Lepas tu dia makan dekat tingkat bawah. Tingkat tingkat satu rumah dia dua tingkat, dia makan dekat tingkat bawah, makan dekat dapur. Dia dengarlah bini dia tengah mandi dekat tingkat atas dalam bilik air. Tengah-tengah dia makan tu, tiba-tiba dia dengar si emak ni panggil nama si suami, Ryan Ho tadi. Ryan, Ryan je tu dipanggil dan uh, suara tu datang daripada bilik air mereka bilik air master bedroom si emak lah Lepas tu uh, si suami ni Ryan Ho ni memang tak tunggu-tunggu terus naik ke tingkat 2 tengok apa yang berlaku. Sekali dia tengok pintu bilik air tertutup. Lepas tu dia dengar suara mak dia menjerit-jerit dan semakin lama suaranya semakin slow dan dia dengar suara Isabella macam tengah mengamuk. Lepas tu dia dengar macam ada suara tikaman. Dia gendang pintu dia cuba pecahkan pintu tapi tak ber, tak berjaya lah dan tiba-tiba dia nampak darah keluar daripada pintu bilik air awak tu tu dia dah macam cuak lah dah cuak dan dia ketuk sambil menangis lah dan puahlah lah dia terajang-terajang pintu mungkin pintu tu buat daripada solid wood kan yang memang susah nak dipecahkan tak semena-mena pintu bilik air terbuka dan Isabella keluar dengan pisau dan bajunya berdarah Lepas tu Isabella lari keluar daripada rumah. Yang si bapak dia ni, Ryan Ho ni, terus masuk dalam bilik air. Punyalah terkejut dia. Muka bini dia hancur. Muka emak Isabella tu hancur. Kena tikam dengan Isabella. Dia pun memang dalam keadaan yang sedih dan terkejut. Dia terus telefon pihak polis. Dan Isabella selepas dia keluar daripada rumah, dia pergi dekat satu uh, supermarket tau. Dia cakap dekat supermarket tu yang dia ni kena rogol kesan-kesan darah ni adalah kesan-kesan dia kena rugul macam tu lah dia bergelut dengan si perugul ni jadi si pekedai dekat supermarket tu macam percaya je lah oh mungkin betul lah kata budak ni dia pun tolong lah saya bersihkan darah bersihkan rambut, bagi baju baru sebab ni supermarket pun ada jual baju kan bagi baju baru, lepas tu dah sudah tu dia cakap dengan Isabella tunggu kat sini kami akan telefon pihak polis uh, supaya kes ni dihandle oleh pihak polis tapi Isabella tak tunggu Isabella tak tunggu dekat kedai tu Dekat supermarket tu Dia lari Dia menyorok dekat garaj rumah orang Lepas tu uh, hasil daripada pihak polis laporan yang diterima oleh pihak polis yang dibuat oleh bapa tiri Isabella Ryan Ho dan pihak polis pun berjaya memberkas Isabella dan Isabella ditangkap dan perkara ini telah diberitahu kepada bapa Isabella iaitu Mr. Guzman dan Mr. Guzman macam tergamam tau sebab dia baru bagi nasihat pada anak dia uh, Petang tu Dia nasihatkan anak dia dan macam anak dia tu nangis-nangis Macam menerima lah nasihat dia Tapi tak sangka pada malamnya Isabella bunuh mak dia sendiri Dengan tikam mak dia Selepas Isabella berjaya ditangkap Dan dia dibicarakan pada 30 hari bulan Ogos 2013 Dan mengikut postmortem Mak dia ni Ditikam sebanyak 151 kali di leher dan juga di muka dan disebabkan tikaman yang terlalu banyak muka mak dia hilang bentuk tau lah. dah tak ada nampak muka macam cerita macam yang kita tengok dalam cerita-cerita pembunuhan kan memang lebih daripada 10 kali tikaman dekat muka menyebabkan muka tu hilang hilang bentuk dah tak ada bentuk perempuan dah dah tak ada bentuk si emak dah memang hancur macam tu juga dengan leher habis hancur dan waktu perbicaraan tu Isabella senyum-senyum lagi Lepas tu bila Hakim tanya kenapa Isabella bunuh mak dia ni Dia kata sebenarnya Hakim Mak dia ni Bukanlah mak dia Itu adalah mak tiri dia Ataupun itu adalah mak angkat dia Mak dia yang sebenar bernama Cecilia Bila pihak mahkamah Atau Hakim dengar pengakuan daripada Isabella dah tak tanya tak bukanlah Isabella ni mesti gila Lepas tu habis bila perbincangan Isabella pun dihantar ke aa, apa tu hospital gila untuk di, di lah macam mana tahap pemikiran dia tu. Memang betul lah sebenarnya Isabella ni menghidapi penyakit skizo iaitu dia berhalusinasi yang dia ada emak yang baik nama emak dia ada Cecilia dan emak dia ni lah yang mengarahkan dia untuk bunuh si aa, emak sebenarnya mak kandung dia sebab dia kata mak kandung tu macam setan dan mak dia perlu dibunuh supaya untuk menyelamatkan masyarakat dunia. Ah ha, itulah dalam dia punya pemikiranlah. Jadi hasil daripada pemeriksaan mental Isabella telah didapati tidak bersalah sebab dia membunuh disebabkan dia ni gila. Dia ni bukan normal. Rupanya selama ni sejak daripada mak dengan bapak dia bercerai dulu, dia dah cipta satu watak, watak ibu sebenar yang bernama Cecilia dan disebabkan dia ni gila dan dia terlepas daripada hukuman mati ataupun hukuman gantung ataupun apa-apalah hukuman yang berkaitan dengan bunuh kan dan dia ni dihantar ke hospital gila untuk dirawat dan sejak daripada tu Isabella Guzman duduk dalam hospital gila sampai sekarang Terima kasih sebab dah menonton video abang daripada mula sampai habis. Abang mula-mula baca kisah ni, abang rasa macam abang kesian dengan semua pihak. Pihak yang bercerai iaitu Mr. Guzman dengan si ibu tadi. Pihak Isabella yang tak boleh menerima takdir atas penceraian mak dengan ayah dia yang menyebabkan dia tu jadi gila. Tak boleh menerima hakikat. Tak redor kan. Jadi pengajaran yang paling baik ialah kat sini first kalau korang pasangannya berkahwin tolonglah kalau boleh jangan bercerai demi anak-anak sebab anak-anak akan ter, dia akan ter terkesan dengan hasil penceraian dan kalaupun memang tak dapat menyelamatkan perkahwinan ni penceraian ni terpaksa dilakukan juga cubalah beri kaunseling kepada anak supaya mereka semua tak terkesan sangat dengan penceraian ni dan diorang boleh terima takdir yang penting diorang redo ini semua ketentuan ketentuan Allah Ta'ala. Jadi, abang harap cerita kali ini memberi pengajaran untuk kita semua hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam syawal.